Bersiaran menerusi rancangan Usrah Nurani. Alhamdulillah kan. Wah, di sungai lah cakap lu. Tonton rancangan ini secara langsung menerusi di TV Kim di www.tvkim.my maupun di FB Go Live TV Kim. Sungai Perak, kita sekarang berada di Kuala Kangsa, Bandar Irak. Dera Sarah nanti bagi dekat orang naik basikal tu. Buat bendera dekat orang naik basikal tu. Yeay. Bukan apa-apa hon. Mak ada orang berah. Bapak, kita nak kata balik. Bukan pasal ini fai. Lepas tu